Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Bersama saya, Anissa Daulis menerusi berita pagi Sabah edisi selasa 9 Ogos. Kementerian Kerja Raya KKR Sabah mengesahkan jalan raya yang siap dibina di jalan lintas kota Kinabalu adalah selamat kepada pengguna. Jalan tersebut juga dibina mengikut prosedur serta kriteria yang ditetapkan. Menurut Menteri Kerja Raya, Datuk Seri Panglima Bong Mokhtar Radin, laluan yang siap awal tahun itu juga telah memenuhi audit keselamatan jalan raya peringkat keempat dan kini sedang dalam proses audit peringkat kelima. Saya berpuas hati dengan penjelasan daripada pengarah Jabatan Kerja Raya dan juga Tiausaha Kementerian bahawa jalan raya ini dibina berdasarkan prosedur-prosedur dan juga kriteria-kriteria yang telah ditetapkan oleh Jabatan Kerja Raya dan juga uh, Road Safety Audit. Beliau yang juga timbalan Ketua Menteri menyatakan demikian kepada pemberita selepas meninjau jalan berkenaan. Pada Sabtu lepas kira-kira 11.40 malam, tiga beranak maut manakala seorang kanak-kanak parah apabila kenderaan pacuan empat roda yang dinaiki mereka terbabas lalu merempuh tiang jejambat di jalan lintas. Jelas Datuk Bung Mokhtar hasil siasatan berhubung punca kejadian kemalangan itu akan diperoleh dalam tempoh terdekat sebelum diumumkan kepada orang ramai. Dalam perkembangan lain, Datuk Bung Mokhtar menyarankan semua pegawai daerah supaya memerhati kawasan pentadbiran masing-masing dan membuat laporan kepada Kementerian Luar Bandar dan KKR Sabah untuk bersama-sama berbincang bagi mengatasi masalah penduduk kampung. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal pengguna KPDN HEP Sabah memeriksa tujuh premis tumpuan di sekitar Kota Kinabalu sempena pelaksanaan penentuan harga maksimum minyak masak yang bermula semalam. Hasil pemeriksaan enam premis mematuhi penetapan harga siling minyak masak sawit tulin botol manakala sebuah premis lagi diberi amaran dan diminta menukar tanda harga siling baharu kerana masih menggunakan tanda harga lama. Menerusi kenyataan pengarah KPDN HCP Sabah, Georgie Abbas, sebagai kementerian yang bertanggungjawab untuk memastikan kestabilan harga barangan dan keberadaan bekalan, KPDN HCP akan sentiasa menjalankan pemeriksaan bagi memastikan tahap pematuhan peniaga. Sehubungan itu, beliau berharap semua peniaga termasuk premis-premis di luar bandar mematuhi semua perundangan yang dikuatkuasakan dan tidak mengambil kesempatan untuk mendapatkan keuntungan secara tidak munasabah. Tindakan tegas akan diambil terhadap peniaga yang gagal mematuhi peraturan-peraturan di bawah penentuan harga maksimum minyak masak ini. Kegagalan berbuat demikian boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pecatutan 2011 dan Penalti. Usaha kerajaan menangani eksploitasi dan manipulasi orang tengah dalam memperkukuh sekuriti bekalan makanan negara dilihat sebagai langkah tepat. Ahli akademik yang ditemui RTM menyifatkan pengawalan terhadap tindakan dan kuasa penuh dalam kalangan orang tengah perlu bagi mengawal kenaikan harga secara mendadak. Sehubungan itu, kerjasama semua pihak penting termasuk pengguna bagi memastikan usaha tersebut mencapai matlamatnya. Mungkin uh, kerajaan boleh membeli terus daripada uh, pihak pembekal ataupun uh, petani untuk makanan tersebut dan tidak melalui orang tengah. Ya, dan uh, apabila tidak melalui orang tengah ini, uh, mungkin harga makanan akan turun dan uh, kita mungkin uh, dapat membeli berharga barang yang lebih murah. Perlu adalah uh, kerjasama dari pihak-pihak berkuasa, terutamanya kementerian yang berkaitan dengan uh, makanan, pengertian pengguna dan sebagainya, supaya mereka boleh dan boleh dikatakan sebagai mengambil undang-undang uh, untuk mengurangkan uh, middleman yang tamak ini. Bagi saya, saya tadi, middleman memang perlu untuk membantu mereka dan juga mereka-mereka uh, mereka yang berkaitan dengan uh, pemasaran dan sebagainya. Mengurangkan monopoli sebab ini sudah menjadi satu bentuk monopoli dari orang tengah ataupun katil sekalipun jadi kerajaan perlu mempergunakan agensinya yang banyak kenapa perlu meletakkan benda ini kepada orang tengah sedangkan kerajaan boleh menggunakan banyak agensinya jabatan-jabatan pertanian misalnya untuk mereka sendiri menyediakan perkhidmatan itu Usaha kerajaan memperuntukkan RM50 juta ringgit menerusi program pembiayaan pemulih New Biz untuk membantu individu termasuk siswa Zah memulakan perniagaan mikro berasaskan makanan di rumah adalah langkah tepat. Bagaimanapun, Presiden Dewan Usahawan Melayu Sabah Diamesa Datuk Awang Butamam Awang Mamun berharap kerajaan menambah peruntukan yang diberi berikutan peningkatan kos pembiayaan peralatan bagi memulakan perniagaan dana sebanyak RM5 ataupun rm ringgit ini ditingkatkan dan ia harusnya dijadikan grant kepada peniaga-peniaga yang ingin bergiat aktif di dalam usaha pengeluaran makanan ini. Datuk Awang Butama bercakap kepada RTM bagi mengulas mengenai program pembiayaan pemuli New Biz di Kota Kinabalu. Sementara itu, Timbalan Pengerusi Safma, Muhammad Iskuzawan Israq Arsid berkata, Program pembiayaan tersebut memberi peluang kepada perasiswazah untuk memulakan perniagaan. Kita dapatlah sekurang-kurangnya mengurangkan jurang mana-mana ni utamanya kepada siswazah yang baru saja keluar daripada universiti ini untuk mereka mengatakan bahawa tiada modal untuk berniaga. Jadi sekurang-kurangnya dengan adanya pembiayaan ini masalah-masalah itu dapat diselesaikan. Menerusi program berkenaan, kerajaan menawarkan pembiayaan RM5,000 untuk peringkat pertama dan RM10,000 untuk peringkat kedua. Pemohon juga diberi moratorium enam bulan pertama dan dikenakan 3% kadar keuntungan bagi bulan ketujuh dengan tempoh maksimum pembiayaan sehingga lima tahun. Perkembangan semasa COVID-19, Sabah merekodkan 245 kes jangkitan baharu semalam, 20 kes lebih rendah berbanding hari sebelumnya. Sementara satu kes kematian dilaporkan di Kota Kinabalu. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Dr. Sri Panglima masih dimanjun penurunan jumlah jangkitan baharu berpunca daripada jumlah sampel ujian yang lebih rendah dan bukan kerana keadaan telah bertambah baik. Jumlah sampel ujian semalam sebanyak 2,198 dengan kadar kepositifan 12.19% lebih tinggi berbanding 11.69% hari sebelumnya. Kota Kinabalu kembali merekodkan kes tiga angka dengan 101 kes baharu. Tiada kes baharu direkodkan di lapan daerah iaitu Telupit, Sipitang, Semporna, Pitas, Nabawan, Kuna, Kudat dan Kota Merudu sebanyak 240 kes berada dalam kategori 1 dan 2, 3 kes dalam kategori 3 dan 2 kes dalam kategori 4. Sehingga kini Sabah merekodkan 7 zon kuning, 5 zon jingga dan 15 zon merah. Seterusnya ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah di Sabah. Seramai 1,203 pelajar B40 Sekolah Kebangsaan SK Sungai Manila Batu 12 Sandakan menerima bantuan persekolahan melalui Kementerian Pendidikan KPM. Bantuan tersebut merangkumi bantuan awal persekolahan, bantuan kumpulan wang amanah pelajar miskin IKASIH, pek komputer dan bantuan pakaian seragam kokurikulum. Adun dilantik Datuk Suhaimi Nasir berkata bantuan tersebut merupakan usaha berterusan kerajaan dalam membela nasib pelajar kurang berkemampuan di seluruh negara. Ini sumbangan adalah daripada kerajaan persekutuan yang disalurkan melalui Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Ismail Sabri melalui Kementerian Pendidikan. Alhamdulillah sambutan daripada Pihak masyarakat terutama sekali bapa sangat mengalarkan, karena akibat kekangan ekonomi pada masa sekarang ini sumbangan-sumbangan supama -sumbangan ini dapat dimanfaatkan sebaik mungkin untuk pengguna pakai oleh adik-adik prasekolah. Beliau ditemui media selepas menyempurnakan majlis penyerahan bantuan berkenaan di SK Sungai Manila, Sandakan. Semua ibu bapa yang terlibat menerima bantuan ini mereka sangat bersyukur dan amat berterima kasih kerana telah diberi bantuan yang dapat membantu meringankan sedikit bebanan kepada anak-anak mereka. Saya mengucapkan uh, ribuan terima kasih kerajaan uh, Malaysia kerana membantu murid-murid, uh, mempermudahkan murid-murid dengan bantuan ini. Saya amat-amat terharu dan berbangga uh, dengan bantuan uh, dari YB dan kementerian. Penganjuran Karnival Keusahawanan Koperasi dan Eksplorasi Kerja Yang Mak Tabrenda Sains Semuara MRSM Tun Muhammad Fuad Steven Sendakan akan diperluaskan ke semua institusi pendidikan di Sendakan. Ia akan dilaksana menerusi kerjasama pelbagai agensi dan ibu bapa. Kerjasama itu ada Dan kesepaduan masyarakat di Senakan ini khususnya dalam memacu pendidikan yang berkualiti di daerah Senakan ini. Dan khususnya di Sabah, kerjasama daripada agensi-agensi luar dan ibu bapak semua agar dapat memastikan pendidikan anak-anak kita di daerah Senakan ini dapat dipacu dan juga diberi kerjasama kepada kita di pendidikan khususnya Kementerian Pendidikan Indonesia. Beliau ditemui media selepas merasmikan Karnival Keusahawanan, Koperasi dan Eksplorasi Kerjaya MRSM Tun Muhammad Fuad Stephen Sandakan 2022 anjuran MRSM Sandakan dengan kerjasama Pejabat Pendidikan Daerah Sandakan. Lebih 2000 pengunjung memeriahkan karnival ini dengan lebih 20 gerai pameran serta jualan makanan daripada pelbagai agensi awam dan swasta serta sekolah. Pemain Sabah FC perlu konsisten dan fokus dalam setiap perlawanan bagi mengekalkan prestasi dalam saingan Liga Super musim ini. Ketua Jurulatih Sabah FC, Datuk Ong Kim Sui, optimis pasukan itu mampu meraih keputusan yang lebih baik sekiranya pemain memberi tumpuan sepanjang 90 minit perlawanan. Mengenai prestasi pemain muda yang diturunkan sebelum ini, Datuk Ong Kim Sui berharap mereka terus mempamerkan prestasi yang baik sekiranya diturunkan semula dalam perlawanan seterusnya. Beliau ditemui RTM semasa meninjau latihan pemain Sabah FC yang akan menentang Sarawak United FC malam ini di Stadium Likas Kota Kinabalu. Katanya walaupun Sarawak berada di kedudukan bawah Liga Super, namun Sabah tidak seharusnya terlalu yakin untuk meraih kemenangan. Sabah kini berada di tangga kedua dengan 31 mata di bawah pendahulu Liga Super Johor Darul Ta'zim (JDT) FC. Baik, paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sabah kali ini. Ayuh bersama semarakkan semangat patriotik demi negara tercinta, keluarga Malaysia teguh bersama. Saya Anissa Dawles. Assalamualaikum dan salam hormat.